Kementerian Kesihatan ingin maklumkan bahawa terdapat 7 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah 8,553 kes. Sehingga 19.2020, pukul 12.30 hari terdapat 15 kes baru yang telah dilaporkan. Ingin menjadikan jumlah kes positif adalah 8,779 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehan jangkitan COVID-19 adalah 103 kes. 15 kes baru yang dilaporkan, 4 kes adalah import yang telah mendapat jangkitan dari luar negara. Berikut adalah peratus jangkitan pada hari ini.